Ruzaini rahmatika ya alhamdulillah wa bisyali sendiri wa yasiiri amaya wa Amin. Okey, thank you Ruzaini. Okey, so untuk hari ni 2.2 eh linear motion graph. Okey, linear motion graph. So sebelum ni kita dah belajar pasal linear motion ketika 2.1. So kita dah tahu term uh, displacement, distance, velocity, speed, acceleration. And kita dah tengok linear motion equation. Yeah? for linear motion equation hari tu yang kita tengok. Yang kita solve problem guna empat equation tu. Sekarang kita nak tengok bila di uh, translatekan, bila ditransformkan kepada graf. Ha, Maklumat-maklumat tu. Okay, so kita kena analyze linear motion graf sekarang. Okay, so ada tiga jenis graf. Okay, tiga jenis graf. Okay, berdasarkan yang kamu dah belajar yang term yang kamu dah belajar pasal displacement, velocity, acceleration. So kita boleh create displacement against time graph, velocity against time graph dan juga acceleration against time graph. Okay, yang dia buat dash tu maksudnya uh, against. Okay, uh, the y against x. Okay, so displacement mestilah di y axis, as, as this is time eh. Manipulator yang kita ubah-ubah masalah. Masa berjalan maka okay, apa perubahan yang berlaku pada the, Either displacement or velocity or acceleration Okay so look at the first graph So bila tengok graph ni kita dah boleh bagi tahu Macam mana dia punya motion Okay kalau soalan kata dia bagi gambar graph ni Lepas tu dia kata describe the motion eh Describe the motion of the car Okay Describe the motion of apa-apa yang sedang bergerak lah Yang sedang ditunjukkan melalui graf So, kita kata kalau the first graf ni Okay, bila diberi graf displacement against time Graf tu mendata je kita tengok okay, Katakanlah saya letakkan nilai eh Katakan nilainya 10 je Okay, so apa makna graf ni? Maksudnya ketika masa Ketika mana masa start Okay, kita nak kira timing kan Okay, dia bermula dengan satu displacement 10 meter daripada dia punya original position. Okay, let's say saya lukis gambaran orang lidilah lah di atas ni. So, katakan ni initial position dia. Okay, start position. At zero position, zero point. Okay, so displacement 10 meter, kalau positif kita assume to the right lah. So, dia berada pada kedudukan satu jarak. Ha, dia bermula di situ, which is 10 meter from the origin. Okay, 10 meter from the origin. So masa berjalan, dia duduk je situ. Start dengan 10 meter. Bukan dia bermula. Okay, kita punya reference point 0. Kita tak boleh kata start lah. Okay, ni kita punya reference point. Titik rujukan kita. Ha, di mana kita letakkan pembaris di situlah. Okay. Lepas tu kita berada pada kedudukan 10 meter from the reference point at right. Okay, so kita kata dia start masa masa diambil ketika mana budak ni dah pun duduk di 10 meter from the reference point tu. Okay, lepas tu masa berjalan. Okay, start stopwatch. 1, 2, 3, 4, 5 second. Masih lagi duduk di tempat yang sama. 10 meter from the reference point. So that's why kita kata, dia kata objek is at rest. Ha, objek dalam keadaan tidak bergerak, rehat, stationary. Ha, same meaning lah. So it remain at the same position when the time is increasing. Okay. So bila kita tafsirkan melalui graf, kita akan lukis graf beginilah. Okay, masa berjalan tapi duduk je di tempat yang sama eh. So dapat straight line. Ha, begitu, mendata. Okay, tu kalau graf displacement against time. Kita tengok displacement against time lagi lah. Okay, kita tengok secara ke bawah dulu eh. Nak menganalize motion of each of the graph ni. Shape of the graph berbeza, maksud dia berbeza tu pergerakan dia tu. Okay, so the second one. Apa makna dia bila kita dapat graph begini? Okay, ni katakanlah dia bermula. Okay, saya nak ambil gambar tadi juga. Tapi dia bermula dengan zero. Dia duduk di zero, uh, yang kala biru ni. Lepas tu tu dia pun berjalan. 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 Okay. So katakanlah setiap one second dia bergerak sejauh uh, tu Okay, saya nak senang lah supaya tak buka point-point. Setiap one second dia bergerak five meter. Five meter, Okey, berada dalam one second. Okey, duduk di five meter. Tambah lagi one second, dia capai ke 10 meter. Tambah lagi, 5 meter lagi. So, duduk di position 10 meter. Okay, so berakhir di sini, ha, yang color biru tu. Okay, so tu yang diterangkan oleh graf kedua. Di mana bila kita buat graf, dia punya displacement S. Saya guna simbol je lah. Slash meter, eh, unit. Simbol slash unit. Simbol time slash unit second. Okay, So, kalau pergerakan begitu yang warna biru ni, dia starting daripada reference point. Dia berada di titik kosong ketika mana masa belum berjalan. Kita belum kira masa, dia duduk di titik kosong. So, bila kita plotkan graf, zero-zero lah starting dia. Okay, so dia naik 5 meter. Dia bergerak 5 meter to the right dalam masa 1 second. So, 1 second, 5 meter. Okay, plot di situ. Kemudian, dia tambah lagi. Another 1 second, masa berjalan lagi kan. 2 second. So dia tambah lagi 5 meter. So pada final position dia, displacementnya ialah 10 meter. Ha, bila kita plot, begitulah jadinya. So kita buat line, dia jadi straight line lah ni. Linear line lah. Okay, buat secara uh, skill yang betul, ukuran yang betul. Okay, dapat linear. So inilah kita kata, dia bergerak. Bukannya at rest macam tadi. Ha, dia bermula dengan kosong. Dia pun bergerak masa bertambah Dia punya displacement bertambah uh, Dia berjalan-berjalan lagi ke depan kan So that's why lah dapat graf begini uh, Shape dia So kita kata dia bergerak macam mana tu Moving with uniform velocity So dia bergerak bukan tak bergerak Bergerak macam mana moving Okay uniform velocity Ataupun constant velocity Sama makna lah tu Uniform constant okay Dengan halaju yang seragam Okay berapa dia punya velocity tu Siapa boleh jawab? Berapakah nilai velocity dia bergerak untuk gerakan biru ni? 5 meter per second. Yes, good Amma. 5 meter per second. Dalam masa 1 second bergerak 5 meter. Dalam masa 1 second kemudian 5 meter lagi. Okay, so hakikatnya dia bergerak dengan uniform velocity sebanyak uniform velocity-nya ialah 5 meter in 1 second. 5 meter per second. Okay, hakikatnya Daripada graf tu kita boleh cari dia punya gradient. Ha, uh, kecerunan graf yang mewakili nilai velocity. Okay, since formula velocity ialah displacement per time. Okay, so displacement uh, di akhir sekali 10. Kalau so, nak ambil yang awal pun boleh 5 bahagi 1. Kalau 10 bahagi 2 lah. So dapatlah 5 meter per second. Okay. So dia punya gradient of the graph sebenarnya yang mewakili velocity was kita diberi graph kita boleh terus directly kira gradient of the graph eh yang mewakili nilai v so dia uh, punya gradient constant kita kata linear kan straight line constant gradient Okay, untuk graph yang kedua kita bincangkan ni so gradient dia constant Maka since gradient mewakili velocity, so velocity dia pun constant lah. Ataupun uniform. Okay, yang bernilai berapa? Boleh carilah nilai gradient dia tu. Cara guna gradient. Okay, yang di bawahnya pula. Okay, masih lagi graph displacement. Contoh eh. Contoh, kalau lah dapat graph curving begini. Apa makna dia? Okay. So, gradient sekarang not constant anymore. Okay, bukannya linear. So, dia tidak tetap. Okey, gradient dia semakin bertambah ke semakin berkurang ni untuk graf yang ketiga ni. Bertambah. Yes, pandai. Bertambah. Mula-mula landai, semakin lama semakin cerun. Ha, landai semakin lama semakin cerun naik ke atas tu. So dia punya gradient increasing. Ha, kecerunannya sedang meningkat. Menunjukkan velocity-nya pun increasing. Ah, ha, sebab sekarang kita dah tahu formula uh, gradient ialah y bahagi dengan x kan. So y kita ialah displacement bahagi dengan x kita ialah time dapatlah velocity. So gradient kita ialah sama dengan velocity lah sekarang untuk graph displacement against time ni. So since gradient increasing that means the velocity is increasing too. Okey, so bila velocity increase, kita kata dia sedang accelerate lah, sedang memecut. Uh, halaju semakin lama semakin bertambah. So dia sedang mengalami pecutan. So kita boleh kata the object moving with acceleration ataupun the velocity is increasing. Uh, boleh terangkan dua benda sama ada in term of velocity atau in term of acceleration. Kalau soalan minta describe the motion, eh bagi tahu macam mana gerakan dia once kamu diberi graf. Okay, so boleh faham graf S against T? Faham. Boleh faham. Alright, good. Kita tengok V against T pula. Okay, V against T. Ni kita belum letak nilai-nilai sebenar lagi. Sekadar nak tengok bentuk graf, kita dah boleh explain macam mana gerakan dia tu. Kamu dah boleh bayangkan dia sedang bergerak ke arah mana dengan kelajuan berapa. Okay, so kalau velocity against time mendatar. Okey, jangan kata address. Okey, graf ni. Bukan address ni yang saya, okey ni. Yang pertama, velocity ni. Kalau ada nilai velocity, that means dia sedang bergerak. Kalau velocity 0 baru address. Ha, macam graf tepi dia ni. Displacement against time kali kan. Gradient dia ni, kosong ni. Menunjukkan velocity dia 0 Bila velocity 0 baru kita kata address. Tak bergerak, duduk di tempat yang sama je. Displacement dia constant. Okey, sekarang untuk graf V against T, bila ada nilai V ni, katakanlah saya letak 5, 5 meter per second. So that means dia sedang bergerak. Cuma dia punya gerakan itu secara constant atau uniform. So, kita kata uniform velocity. Okey, dia sedang bergerak dengan kelajuan yang seragam. Okey, sekarang graf V ni tau. Okey, berbeza maklumat dengan graf tadi. Eh, maklumat yang berbeza. Okey. Sekarang tengok graf kalau kita dapat yang straight begini ni yang linear ni. Okey, apa makna dia? Dia kata object moving with uniform acceleration. Okey, kalau yang tadi awal tadi berapa nilai acceleration dia? Kalau uniform velocity atau constant velocity, berapakah nilai accelerationnya? 0. Yes, zero. Dia tidak memecut, tidak nyah pecut. Dia bergerak dengan constant je. 5 meter per second, 5 meter per second, 5 meter per second. Ah, so hal laju awal dia pun 5 meter per second, akhir pun 5 meter per second. So bila kita masuk formula acceleration, AV minus U per T, so kita akan dapat T, V dengan U nilai sama, maka dapatlah A0. Okay, maka a0 bila sebut je uniform velocity constant velocity automatic terus a0 okey so benda ni dibuktikan melalui apa sebenarnya melalui dia punya gradient ah ha, gradient graph sekarang nilai m constant kalau graf kedua ni menunjukkan e dia constant kenapa kita kata gradient graph represent acceleration sekarang Okay, apa formula acceleration? Acceleration V minus U per T. Okay, V minus U ni maksudnya change in velocity lah eh. Change in velocity. So, velocity per dengan time. Okay, so tengok graf. Kita ada graf velocity per dengan time. So, memanglah velocity tu kita akan ambil akhir tolak awal lah. Kalau ikut formula gradient kan, Y2 minus Y1 per S2 minus S1. So, dia equivalent lah dengan gradient graf kita sekarang. Okey, di mana y bahagi x kan? Beza y bahagi beza x. Okey, so untuk grafik against t, gradient of the graph represent acceleration. So when the gradient is constant, the acceleration is constant tu lah. Yes? Okay, so tu graf yang kedua lah sekarang. Okay, so the uniform acceleration. Graf ketiga. Okay, bila velocity against time dia menurun tapi masih lagi velocity positif. Okey, selagi dia graf di atas zero ni, ah uh, zero duduk di bucu tu kan. Selagi graf di atas tu ni level velocity positif menunjukkan dia bergerak ke depan, ke depan, ke depan. To the right, to the right lah. Dia bukan uh, return to the left. Kalau bila ada graf di bawah yang nilai V-nya negatif, uh, barulah kita kata dia dalam keadaan reverse ke belakang. So sekarang dia positif, so always ke depan. Cuma cara dia secara decreasing velocity. Okey, hakikatnya MD masih lagi constant. Cuma kita akan dapat nilai yang negatif sebenarnya. Eh? Okey, negatif A. Menunjukkan dia decelerate. Kita boleh kata dia decreasing velocity ataupun sedang decelerate. Ha, kalau soalan minta describe the motion, yes, sebenarnya dia sedang decelerate, nyah pecut sebenarnya. Daripada halajunya tinggi ke halaju yang rendah. Ha, uh, so daripada halaju 10 semakin lama semakin terus. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay until 0. Akhirnya dia stop lah ni. Ha, uh, bila tengok nilai velocity 0 tu actually the last one dia akan stop. Tapi still dengan constant velocity. Eh? Constant velocity. Cara dia menurun tu tapi decreasing. Decreasing constant velocity. So boleh kata dia decelerate lah sebab nilai gradient dia akan dapat negatif Okay, last graph. Tengok, A against T. Okay, dapatkan idea dulu pergerakan macam mana. So, kalau bila kau, kita dapat graf yang ni, A against T, yang mana starting daripada 0, nampak tak graf dia tu? Mendata je di X axis tu. Menunjukkan bacaan A-nya 0. Uh, so, menunjukkan bergerak, bukan tak bergerak eh. Okay. Moving with zero acceleration. Tapi boleh jadi tak bergerak juga. Kalau tak bergerak pun, acceleration 0. Kalau bergerak pun boleh jadi acceleration zero. Macam mana dia boleh bergerak tapi dia punya acceleration zero? Sebab dia bergerak dengan constant velocity. Ha, A0 menunjukkan dia sedang bergerak dengan constant velocity. Dia bergerak dengan hal laju yang seragam tapi tidak memecut. Ha, so that's why pecutannya zero. Maka kalau kita transform, ha, transform graph, memindahkan maklumat Okey, daripada graf V, katakanlah kamu diberi V against T. Kamu disuruh tukar maklumat kepada graf A against T. Ha, ah, so, boleh tunjuk dari sini lah. So, let's say daripada point A to point B. Point A to point B ni. Point A dengan point B. So, katakanlah dalam masa 10 second ni, katakan kita bagi masa dia 10 second, dalam masa 10 second dia bergerak begitu pada graf V against menunjukkan dia sedang bergerak dengan constant velocity. Dia pun suruh transform this graph. Okey, daripada motion AB kepada graph acceleration against time. Okey, so kita kena fahamlah. Daripada graph V against T, bila dapat mendata begitu, dia sedang bergerak. Tapi bergerak dengan cara uniform velocity. So, bila uniform velocity, halajunya tak berubah. Awal dengan akhir sama. Duk bergerak dengan constant je, uniform je. So, L acceleration will be zero. So, bila kita plotkan graf A against T, maka pada gerakan AB dia tu, dia berada mendata je lah. Uh, AB dia sepanjang itu A0 kan. Uh, so, itulah cara kita lukis graf AT dia untuk motion itu. Ya. Yeah. Apa? Okay. The, kalau dia uniform acceleration dengan zero acceleration. Uniform acceleration dia sedang memecut. Kalau zero acceleration tidak memecut. Dia boleh jadi bergerak tapi bergerak dengan uniform velocity. Halaju yang seragam. Nah, kamu kena menjiwai dulu macam mana maksud velocity tu. Halaju tapi dia uniform. Dia tidak berubah. Setiap pergerakan kamu macam saya bagi contoh tadi. 5 meter in 1 second. 5 meter in 1 second. 5 meter in 1 second. 5 meter, meter per second kan. So initial velocity 5 meter per second. Final velocity pun 5 meter per second. So bila masuk formula A V minus U per T. Nilai V dengan nilai U tu sama kan. So akan jadi kosong lah di atas. Kosong bahagi apa-apa tetap kosong lah. Okay so tu A0. Bila graf ke bawah ni. Ni ada nilai. Dia sedang accelerate dia sedang accelerate dengan uniform acceleration. Ada nilai acceleration dia katakan 5. Okey. So 5 meter per second square. Nilai acceleration dia sedang memecut. So final velocity dia sentiasa lagi besar pada initial velocity. Yang ni seolah-olah kita boleh transform daripada graf sebelah yang tengah tu. Transformkan graf V against T kepada A against T berdasarkan maklumat ini. Ha, yang ni jadi gini. Okey, contohnya katakanlah daripada 0 0 ke 5 second ni. Okey, katakanlah kita letak nilai, bila letak nilai kamu lagi nampak nanti. Okey, so 10. Katakan 10 meter per second dalam masa 5 second. So berapa acceleration dia? Acceleration dia akan jadi 2 meter per second square. Okey, So, 2 meter per second square ni, okay, maka bila kita transform kepada graf ni, kita akan letakkan 2 lah, nilai 2 lah di situ. Okay, tengok tengok di screen ni, eh. saya explain di screen ni. Okay, so 2 meter per second square. So, sepanjang uh, perjalanan tu dia bergerak dengan constant acceleration. Okay, sebab gradient dia constant. So, kita tahulah dia bergerak dengan constant acceleration. Pecutan yang tetap. Maksudnya perubahan halajunya sama, setiap kali meningkat perubahan halajunya sama Okay, so that's why dia bergerak dengan constant acceleration Sebanyak 2 meter per second square Bila ditransform kepada graf A against T Dia akan jadi 2 meter per second square ni Secara constant lah uh, Sepanjang perjalanan dia tu Okay, nanti kita tengok lagi Okay, so last one Object moving with increasing acceleration. Okay, so increasing well acceleration, acceleration meningkat kan? Okay, so dapatlah graf begini. Okay, kalau yang ni tak adalah kita kata A bahagi dengan T tak ada apa-apa eh. Tak ada apa-apa physical quantity yang mewakili A bahagi T. So kita tak katalah ada maklumat daripada gradient of the graph macam tadi. Tak ada eh. Okay, so conclusionnya sebenarnya dia nak ceritakan. Okay, tengok yang di bawah ni. Ha, conclusionnya sebenarnya, okay, untuk displacement against time graph, gradient mewakili velocity. Ha, gradient of the graph represent velocity. Untuk graph S against T. Untuk graph V against T pula, gradient of the graph represent acceleration. Okay, dan satu lagi maklumat sebenarnya kita boleh kaji daripada graph velocity against time. Graph-graph di tengah tu iaitu area under the graph. Ha, uh, area under the graph represent displacement sebenarnya. Okay, so kita boleh tahu berapa jauh ia bergerak. Okay, cuba tengok contoh yang tengah ni. Okay, saya ambil graf tengah yang saya bulatkan biru ni. Katakanlah, okay, daripada 0 to 5 second ni. Kita tahu maklumat, okay, initial velocity-nya 0, final velocity-nya 10, time dia 5, acceleration dia 2 meter per second square. Dan kita boleh tahu sejauh mana ia dah bergerak melalui area under the graph. Uh, area under the graph ni maksudnya daripada graph, kamu shadow kan dia sehingga dia sentuh x-axis dia. Okay, so kira area tu. Okay, so berapa area dia tu? So dia akan membentuk shape triangle kan daripada graph ke bawah segitiga. So formula segitiga ialah half times height dia 10 meter per second. Okey, cuba kita letakkan unit supaya kita nampak akhirnya keluar unit apa. Times dengan, okay ni nak cari area sekarang. Half times height times width. Lebar, 5 second. Okey, so kita potong-potong 5, 10, 5 kali 5, 25. Okey, unit. Unit apa yang keluar di situ sebenarnya? Meter per second times second. Akan dapat? Second ni second kuasa satu lah. Kalau tak tulis apa-apa tu, that means kuasa satu. So, tolak satu tambah satu akan jadi? Dua. Zero. zero. Mana dua pulak? Hutang singgit, bayar singgit. Oh, tak ada apa-apa yeah, yeah. lah, habis hutang. So, kuasa kosong. Okay, bila MS power of zero, apa maksud S power of zero? S tak ada, hilang. Bukan hilang, jadi satu. Okay. Apa-apa power zero kalau kamu tak percaya dekat kalkulator. Five uh, power of zero, two, apa, two power of zero, one power of zero. Ia akan jadi? One. Why? One. Bukan zero. Kalau zero times with 25 jadi zero balik. Uh, bukan zero. Apa-apa kuasa kosong ialah one. Okay, okay, one eh, one. So that's why one times 25 meter dapatlah balik 25 meter. Ah, tengok unit pun dah tahu oh, unit meter area under the graph ni So that means you will get the displacement eh? You will get displacement Maklumat dia So kita boleh lukis sebenarnya Maklumat pergerakan dia ah, Katakan kamu nak cerita dalam bentuk orang lidi lah So dia bergerak daripada hmm. position zero Okay mula-mula starting sini Lepas tu bergerak sejauh Okay, dalam masa 5 second, sorry. 5 second dia bergerak dengan halaju akhirnya 10 meter per second. Pecutannya sebanyak 2 meter per second square. Dia bergerak sejauh, ha, cari area under the graph tadi, 2.25 meter. Ha, so, kamu boleh tahu semua maklumat. Daripada graf tu, kamu boleh menganalise dia, mentafsirkan macam mana gerakan dia. Okay, so kita boleh sebut dia punya velocity, acceleration, displacement, time taken. Uh, kena pandai analyse graf ni lah maklumat dia. Tengok daripada pergerakan, transform kepada graf. Daripada graf, transform kepada pergerakan. Uh, boleh memahami dua-dua. Alright. Okay, kita tengok apa lagi yang diterangkan di bawah ni. Nah, uh, Tengok contoh yang ni. Cuba tengok contoh gerakan yang ni eh. Analyse the displacement time graph for distance displacement velocity. Okay. So dia kata figure shows the initial point. Okay. Mana initial dia? Ni eh. Initial dia. Zero. Okay. Titik rujukan dia. And the final point. Okay. Ni final eh. Final. Okay. Of the motorcycle ridden to the right and then to the left. Okay. Mula-mula pergerakan dia. Dia pergi ke kanan dulu. Lepas tu kemudian dia ke kiri. Okay. Tengok dia bergerak. Mula-mula ke kanan. Okey, lepas tu dia pun corner. Pergi ke kiri. Sehinggalah, okey. Dia punya final position itu. Okey, cuba kita buat graf daripada pergerakan dia ni. Ha, uh, buat graf sendiri. Buat graf. Pastikan boleh transform kepada graf S against T, V against T, A against T daripada gerakan dia ni. Haa, uh, gitulah. So, S unit meter, time second. Okey, so bermula dengan zero. Initial position dia zero. Okey, buat zero. So dia bergerak sejauh 100 meter. Okey, dan dia kena bagi maklumat lah sebenarnya berapa second. Okey, so di ayat bawah ni baru dia bagi maklumat. Oh, kalau dia bagi maklumat di gambar terus, lagi mudah. Okey, takpelah. Okey, so dia kata A to B. Uh, dia pecahkanlah sini A, sana B. B to C, okay. ha, dia ada cerita lagi di bawah dia Orang oh, kena dengar cerita dia lah dulu Okey. Sebenarnya nak suka meluki graf tanpa melihat maklumat Tapi rupanya maklumat dia tak lengkap Kena tengok di cerita bawah dia ni Okey, cuba tengok daripada cerita yang ni A to B, dia kata bergerak 100 meter for 5 second Okey, so kita boleh kata A tu initial position dia lah Displacement 0, point A Ke B, Okey, B sebelum dia pusing balik tu lah B to C. Mana point C sebenarnya? Where is point C? Yang motor tu. Eh. Ya yeah, ke? Tengok point C. Point C displacement dia Final 100. Point tu okay. ke? Tidak. Di sini lagi point C sebenarnya. Point yang sama dengan point B. Sebab dia tak bergerak. Ah, cuba tengok graf dia tu. Bila dia buat graf, dia datang menunjukkan address. Masa berjalan, maksudnya dia tunggu gateway dia lah. Uh, duduk je situ. Remain at the same position. Tapi times uh, sedang ni bergerak eh. Okay. So masa bergerak duduk point yang sama. So point C dengan point B tu point yang sama lah. Titik yang sama sebenarnya. Okay D. Mana point D ni sebenarnya? Yes, D point A. Sebab displacement zero. Maksudnya, dia berada di titik asal semula. Ha, ni point D sebenarnya. Point zero tu. Atau kita kata point yang sama dengan point A. Okay, mana E? Final. Belum lagi. E masih lagi zero. Ha, tengok displacement zero di graf tu. So, E masih lagi point yang sama. Cuma antara D, E tu masa berjalan tapi dia remain at same position. Ha, so kita pun buat point E. Masa berjalan kan dua saat duduk, duduk tunggu je situ. Okay. Bawah sekali F. Okay mana F tu? Final point. Final point. Yes, final F tu point. barulah final sebenarnya sebab dah jadi negatif dah displacement menunjukkan dia ke kiri. Ha, menunjukkan dia dah berada di kiri daripada initial position kita daripada reference point kita. Ah, ha, so tu lah semuanya A B C D E tu eh. Ah ha, yang tertera pada lukisan kita. Okey, so dia kata daripada A to B, okey clue dia dia nak terangkan one by one dah lah. Okey, A to B dia kata dia bergerak 100 meter in 5 second. Okey, so kita tahu S dia 100 meter time dia 5 second. So dia bergerak secara constant velocity, uniform velocity 20 meter per second. Okay, so bila dibuat graf, dapatlah graf begini. Constant velocity 100 bagi dengan 5, 20 meter per second. So, velocity-nya ialah 20 meter per second. Okay, BC. Tengok BC pula. Motorcycle stops ha, for 3 second. Ha, dia berhenti, duduk, tunggu je makwa dia duduk situ. 3 second, masa berjalan. Ha, so, dia jadilah mendata gini, address. Eh, sebab dia stop di situ. BC ni, point BC ni. Eh. So gradient of the graph zero. Menunjukkan velocity zero. Tak bergerak lah. Once velocity zero, that means it does not moving. Okay, next CD. Okay, C ke D. Okay, tengok CD. Motorcycle is ridden back to its initial point in 4 second. Okay, so bergerak semula dalam masa 4 second. Lagi lajulah yang ni ni, 4 second. Jarak sama, 100 meter from C to D. So 100 per 4 second. Tapi since dia sedang bergerak ke kiri, reverse direction, maka gradient kita akan dapat negatif. Velocity-nya bernilai negatif. Ah, so that's why bila di plot graph ni mula-mula 100 meter kan dia punya displacement. So berkuranglah sebab dia dah menghampiri balik pusing balik ke initial position kan. So 100 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 0. Okay, sampai ke initial position balik CD tu. Okay, so that's why velocity-nya kita dapat negatif. So gradient dia ni pun kita akan dapat negatif lah. Kalau kita cari y2 minus y1 per s2 minus x1 tu pun terbuktilah dapatlah negatif 25. Okay, so negatif means it is moving to the left. Sedang bergerak ke kiri. Sampailah dia capai dia punya initial position balik zero. So displacement zero lah ketika mana di titik asal balik. Okey, DE, stationary. Ha, at rest lah, stop lah di situ. For 2 second, 2 saat berhenti di situ. So, 12, 13, 14. Okey, tambah 2 saat. Okey, dah cukup. Berehat ambil nafas 2 saat je, stop situ. Okey, so velocity 0. Okey, gradient graph 0 kan, DE ni, mendata. Okey, EF pula macam mana? EF dia teruskan lagi ke kiri. Read, read okey, the read, Motorcycle is ridden to the left for 50 meter in 6 second. Okay, so bila kita cari gradient pun dapat negatif, menunjukkan dia sedang bergerak ke kiri. Eh, boleh gantikanlah 2 y2 minus y1 per s2 minus s1 tu. Okay, dan velocity-nya negatif dan juga displacement pun negatif sebab dia dah pun ke kiri daripada reference point kita. Uh, reference point kita zero di sini kan. So final duduk di sebelah kiri. Uh, so that's why displacement pun jadi negatif. In terms of velocity pun kita cari gradient graph dapat negatif sebab dia sedang bergerak ke arah kiri. Okay boleh? boleh. Menganalize boleh. Uh, menganalize graph ni. So kita boleh tahu gerakan dia kita boleh transform kepada graph. Okay katakan soalan minta. What is the distance travel? Uh, distance ingat distance is total path journey. So, jumlahkan semua perjalanan. Okay, jumlahkan semua perjalanan. So, untuk displacement, eh, sorry, untuk distance dulu. Untuk distance, dia pergi tadi 100 meter. Pergi 100 meter. Yang tak bergerak, tak kira lah, tak bergerak. Okay, balik semula 100 meter. Meneruskan lagi ke kiri lagi, tambah lagi 50 meter. So, kena tambah semua ini. 100 plus 100 plus 50 semua perjalanan. Okey daripada graf. Yes, dapatlah 250 meter. Ataupun daripada graf pun boleh tengok ni. Okey, walaupun graf displacement, katakan dalam kita nak cari distance, okey kita jumlahkan semualah pergerakan dia. So pergi 100 meter, balik semula ni 100 meter, pusing lagi ke bawah 50 meter, tambah aja semua. Yang tu distance. Okey, bila displacement? Bila soalan minta displacement Okey, tak payah tengok pergerakan kiri kanan depan belakang. Kita tengok final, tengok initial je sebenarnya. Okey, so hakikatnya initial dia di sini. Initial zero. Final di sini. Okey, so dia 50 meter ke kiri. So terus boleh tulis negative 50 meter. Okey, so displacement dia negative 50 meter. Okey, ataupun... Kalau nak tulis secara panjang, nak tunjuk satu-satu pun boleh. So, ke, Setiap kali ada pergerakan ke kanan tambah, setiap kali ada pergerakan ke kiri tolak. Okey? Sebab dia adalah vector quantity, kena consider direction. So gerakan ke arah kanan positif 100. Okey, ke kiri negatif. Okey, tolak 100. Ke kiri lagi 50, tolak lagi 50. So akhirnya dapat jugaklah terbukti dapat negatif 50 meter. Okay, so displacementnya negatif 50 meter atau boleh ditulis 50 meter to the left. Okay. Uh, so, soalan boleh juga minta kemudiannya dia suka kamu cari average speed, average velocity. Sama lah teknik macam sebelum ni. So, average speed ambil lah distance per time. Total distance per total time. Bila average velocity, total displacement per total time. Okay, so bila total displacement tu negatif, ambil je nilai negatif tu. Sebab velocity tu vector kan, eh? boleh jadi negatif. Ha. Okay, itulah untuk analisis graph A, eh, sorry, S against T. Untuk V against T, yang sama je lah konsepnya sebenarnya. Cuma sekarang nak tengok in term of velocity. Okay, kalau yang tadi pun boleh je, dia suruh kamu transform pergerakan yang sama kepada V against T. Ha. Boleh je kamu buat sebenarnya. Ataupun, okay, tengok contoh yang dia bagi yang ni lah dulu. Okay, from 0 to 50 second. Okay, apa cerita dia ni? Gradient 0. Okay, dia bagi graf. The bicycle is moving to the right with uniform velocity 10 meter per second. Okay, dalam masa 50 saat pertama, dia sedang bergerak dengan constant velocity. Sebanyak 10 meter per second. Okay, nak tahu sejauh mana? Cari mana sejauh mana dia bergerak ni? Okey, kalau graf V against T ada dua maklumat tadi. Okey, gradient graph represent represent apa? Gradient of the graph. Acceleration. Area represent Displacement. Ah, ha, so nak tahu sejauh mana ia bergerak carilah area under the graph itu. Ah, ha, boleh tambah lagi maklumat dia sebenarnya ni. Okay so berapa jauh dia bergerak tu? Daripada 0 to 50 second. Kita boleh kata, okay, bermula dengan 0. 0 di sini, initial position. 50 second somewhere here lah. 50 second. Okay, so dia bergerak dengan kelajuan yang seragam. 10 meter per second. Sejauh? Sejauh mana? 500 meter. Yes, 500 meter. Area under the graph itu 500. Sebab dia segi 4 kan. So, 10 kali 50 je lah. Uh, so, dapatlah maklumat. As dia early, 50 meter. Okay, gerakan seterusnya. Tambah lagi 20 second. 50 until 70. So, dia meningkat sekarang eh. Velocity meningkat. Dia sedang memecut. Uh, dia memecut satu ketika. Dia memecut ke 70 second. Somewhere lah, somewhere. Okay, tak tahu lagi di mana ni. Okay, katakan situlah 70 second. Dia bergerak akhirnya halaju ketika 70 second tu ialah 15 meter per second. 15 meter per second. Bergerak sejauh mana tu? Daripada 50 to 70 tu. Okay, kalau kamu tak ingat formula trapezium, kamu pecahkanlah dia. Segi tiga dengan segi empat. Eh? Segi tiga di atas, segi empat di bawah. Segi empat ni berapa ni? 20 darab dengan 10. So, sini 200. Okey. Dalam segi empat tu 200. Segi tiga atas tu 15 kali. 100. Uh, ia ke 100. Bukan 100 tu. 15 tolak 10. Tinggi atas tu cumalah 5. Kali dengan 20 bahagi dengan 2. 50 je tu. Okey. 50 capur 200. Jadi totalnya ialah Tiga ratus Eh sorry Tiga Dua ratus lima puluh Dua ratus lima puluh tu Dua lima kosong Okay Kalau ingat formula trapezium Terus buat formula trapezium Apa formula trapezium Setengah darab dengan tinggi Tinggi dia ni Yang dua puluh Panjang Tambah atas bawah kan Sepuluh tambah lima belas Dua puluh lima Tu kalau formula trapezium So dapat juga Dua ratus lima puluh Okey, menunjukkan daripada 50 to 70 second dia tambah lagi 250 meter perjalanan dia, eh? Sehinggalah dia capai 70 second dan kelajuan dia meningkat ketika itu dia sedang bergerak dengan constant acceleration. Ah, uh, dia sedang memecut. Berapa nilai acceleration dia waktu tu? Okey, macam mana cari acceleration? Carilah Gradient. Okey, berapa gradient dia tu? Daripada 50 ke 70 tu? Gradient dia. Ambil lah dua koordinat ni. So, y2 minus y1 per x2 minus x1. Ataupun beza y bahagi beza x. Boleh congak terus. 15 tahun 10, 5. 5 bahagi dengan 20. So, dapat 0.25. Okay, so dapat tahu maklumat A dia. So bergerak dengan 0.25 meter per second square. Okay, dengan memecut sebab nilai ada pecutan sekarang. Increasing velocity. Okay, ketika mana 70-200 pula? Okay, daripada 70 jadi 100 second ni. Eh. Okay, dia bergerak masih lagi ke depan. Ha, masih lagi ke depan. Cuma, velocity-nya semakin berkurang. Daripada 15 tadi berkurang. 15, 14, 13, 12, 11, 12, sehinggalah zero. Ah ha, so menunjukkan dia bergerak ke depan lagi sebab velocity masih lagi positif. Cuma velocity dia decreasing. That means dia sedang decelerate. Ah ha, sedang mengalami deceleration from 70 to 100 second ni. Okay, so capailah 100 second. Ketika 100 second dia velocity-nya ialah 0 menunjukkan dia berhenti. Ah ha. So, hal lajunya semakin berkurang sehinggalah dia berhenti. Finally, dia stop pada 100 second. So, berapa nilai dia punya deceleration ni? Carilah gradient graph tu. So, di sini dia lah kira. Okay, negative, eh sorry, 70 to 100 sini. Negative 0.5 meter per second square. Tu dia punya acceleration. Dia sedang decelerate. Nyah pecut. Halaju tinggi ke halaju yang rendah. So, it is decelerating. Yang bernilai 0.5 meter per second So akhirnya dia stop Okay Tapi masih lagi bergerak ke kanan eh Selagi velocity positif duduk di atas ni Masih lagi bergerak ke arah kanan Okay and then 100, 220 Velocity 0 Okay so dia tidak bergerak lah Stay, remain at the same position 120 second pun duduk di situ 20 saat dia berhenti di situ eh ambil masa bernafas ke minum air, ke duduk situ 20 saat. Sehingga masa yang ke 120. So that's why bila di graf tu dia jadi straight line tu. Dia jadi mendata je tu. Ha, mendata pada zero velocity. So it does not moving, it stops for 20 second. Okay, apa yang berlaku pula di bawah, graf bawah ni? Daripada 1 to 0 until 1, 5, 0 ni. Okay, velocity-nya negatif. Ha, menunjukkan dia mula. Start dari situlah dia reverse direction eh. Start to reverse direction when the velocity is negative. Okay. So, dia reverse direction sampailah 150 meter. Ha, so, 150 meter. Sorry, 150 second. Okay, di titik terakhir. Masa terakhir dia eh. 150 second. So, dia reverse. Ha, so, di gambaran di atas tu, di situlah Daripada 1 to 0 until 1 to 5 0. Dia bergerak to the left. Yang lain tadi semua to the right eh. Okay so gradient graph dapat apa? Negative 0.3. Okay dapat uh, negative 0.3 meter per second square. So the bicycle accelerate at negative 0.3 meter per second square in the same direction of the motion of the bicycle. Okay velocity of the bicycle increasing. Okay. Cuma sebab dia bergerak ke arah kiri. Eh? Okey, bila soalan minta total distance. Ha, total distance. Apa, macam mana nak kira distance dengan displacement daripada graf ni pula? Eh? Okey, distance ialah jumlahkan semua perjalanan. So, kalau tadi kita dah buat kan yang ke depan-ke depan tadi 500 meter tambah 250 meter. Oh, cuma yang ni kita tak kira tadi area under the graph L3 tu. Okay, so area itu yang mewakili di sini lah. Okay, dan bila dia reverse L4 ni. L4 ni kawasan sini lah L4. Ni L3. So, bila dia minta distance, totalkan semua. Jumlahkan semua area under the graph. Okay, bila graf tu berada di bawah, jangan kata daripada graf turun ke bawah. Tak ada gitu eh. Dia mestilah sehingga sentuh x-axis. So daripada graf naik ke atas lah. Kalau lah line graf tu berada di bawah graf. Sehingga sentuh x axis Kita panggil area under the graph dia tu eh. Maka bila dia minta distance totalkan semua. Sebelah atas area punya dengan sebelah bawah ni totalkan semua. Cari semua area tu. So dapatlah 1110 meter tu. Okay bila dia minta total displacement pula. Okey, yang mana ke kanan positif, mana ke kiri negatif. Maka, kalau daripada graf ni kita kata area above x axis ni dia akan menghasilkan positif kan? Sebab dia to the right semuanya. So, campur area to the right ni minus dengan area yang to the left, yang berada di bawah bila velocity negatif tadi, bila dia reverse Uh, so tolak yang tu dapatlah akhirnya berapa meter yang ada. So 840 meter to the right displacement. Maknanya sebenarnya kalau daripada graf graf yang dilukis ni displacement dia sinilah. Ah uh, situ. Yang warna biru tu yang saya conteng biru tu. So that one is the displacement. So displacement dia masih lagi positif. Sebab dia berada di sebelah kanan Okay, so initial position kita 0 Kita nak tahu final di sini kan Berapakah jarak ini uh, From initial to final position So dapatlah berapa meter So bila dikira dapat berapa nilai tu To the left Eh sorry, to the right eh Sebab dia berada sebelah kanan Nilainya kita dapat nilai yang positif So understood lah Dia ialah to the right Okay, boleh faham setakat ni? Teacher, teacher, kalau dia kata kat kiri, negatif lagi okay, teacher? Ya, yeah. kalaulah akhirnya final position dia tu, dia bergerak lagi ke sebelah kiri lagi daripada initial position Bila kita kira, mesti kita dapat negatif ha, Terbukti, melalui pengiraan akan dapat negatif bila kita cari area under the graph tu pun Terbukti akan dapat negatif Bila area atas Tolak dengan area bawah Kalau dapat negatif menunjukkan Akhirnya objek berada di sebelah kiri Daripada initial position Okay boleh? Boleh teacher Okay good Okay so yang lain-lain ni sebenarnya Ini okay, guna tracker Yang ni kamu boleh explore ni Kalau masing-masing ada Uh, guna handphone saya tak pasti, guna laptop okey boleh, guna tab boleh, download tracker software ni, ambil apa-apa motion, kamu ambil rakamkan video kereta bergerak depan rumah kamu ke, boleh juga, so dia boleh masukkan video dalam tracker ni cuba kamu try lah, explore dulu di rumah ni and then boleh analyze graph displacement against time, velocity against time dia, eh, boleh lah cuba dulu eh mana dah lari Okay, cubalah tracker eh, cuba explore. Okay, so dah habislah secara basicallynya. Sekarang tinggal soalan-soalan lah yang boleh ditanya. Okay, kita tengok contoh satu lah yang mudah sikit. Okay, displacement against time diberi graf gini. Dia pun suruh determine the velocity of each of the stage of its motion. Kemudian dia suruh interpret, nah ha, terjemahkan. Graf displacement against time sekarang, dia suruh interpret kepada velocity against time. Okay, macam mana nak buat tu? Famous juga soalan bentuk begini. Okey, kita cari dulu velocity untuk setiap stage. 0 to 6, katakan kita letak A, B, C, D lah lagi mudah. Okey, A to B, berapa velocity dia? Mula-mula cek, S against T. Maka daripada graf S against T, gradient yang mewakili velocity. Okey, so gradient A, B berapa? Boleh congak je tu, gradient. One. One. bagi kan? One. One meter per second. Okay, meter per second ni tengok unit di sini eh. Boleh jadi cm. Ha, boleh jadi kilometer. Tengok unit di situ. So, ambil je unit y bahagi dengan unit x ni. So, sekarang meter per second. BC, berapa velocity dia? Two. Two. Ih, e, masuk mana kamu kira tu? Zero. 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 Tengok gambar dah tahu. Mendata confirm zero. Okay. Bacaan dia oh. 6 6 kan So kalau kamu gantikan dua koordinat ni 12 6 dengan 6 6 So ni X1 Y1 X2 Y2 So formula gradient kan Y2 minus Y1 Per X2 minus X1 Y2 kita 6 Y1 kita pun 6 6 tolak 6 confirm kosong Bahagilah apa-apa pun akan dapat kosong Okay So tengok mendata je oh, Tak payah kira Terus V0 Okay, CD, berapa dia punya velocity tu? Tu. Tu, tu. Warna. Okay, beza Y nak congok cepat. Beza Y bahagi beza X terus. 10 tolak 6, 4 bahagi dengan 20 tolak 12, 8. 4 bahagi dengan 8? 0.5. 0.5. Yes, 0.5. Dan dia constant. Okay, sekarang kita nak transformkan dia kepada V against T pula. V against T. So V kita meter per second, jangan lupa unit wajib ada. Okay, so daripada A, B, mana point A? Ni point A. Mana point B? Eh, sorry. Bukan di situ point A sekarang. Sebab sekarang graf velocity. Tak semestinya bermula dengan zero. Okay, memang dia bergerak bermula dengan zero. Tapi, laju ketika mana dia bergerak, A, B tu ialah 1 meter per second secara constant. Okey, bila dapat linear graph ni constant. Menunjukkan dia bergerak constant. Haa, constant. A to B constant. One meter per second. So, graf kita gitulah. Okey, B ke C pula. B ke C, zero. Okey, so kita buat dash, dash, dash line, zero. Okey, saya guna warna lain lah. Okey, A to B tadi, one. One meter per second. Okey. B to C pula, zero so, graf BC kita yang menghasilkan 0. C dia ke D, 0.5. Okey, buat 0.5. Constant juga. Okey, nak sambungkan dia, kita buat dash, dash, dash line je. Dash, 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 dash. Okey, so inilah graf V against T kita bila dia suruh interpret menjadi graf V against T daripada S against T. Okey, bila tengok constant tu menunjukkan constant velocity kita kira tadi, kita pun letaklah constant tu tetap kan. So, sepanjang mendata tu samalah. Letaklah nilai dia. Ah ha. ha, gitulah. Ah ha, ni, tak sambung dia. apa dia? Ya? Tak sambung. Tak sambung. Tak sambung nampak macam tangga yang tidak cantik lah. Ha, so, nak katanya selepas Perubahan tu berlaku terus zero. Ha, so, terus drop. Ha, so, buatlah dash-dash line lah untuk menyambungkannya. Nampak dia Continuous sikit lah Okay, okay Pengiraan tadi kamu dah kira Okay, so transform graph begitu So soalan berbentuk begini Okay, banyak jugalah ditanya eh Okay, sama ada dia yang suruh buat Graph ha, Dia bagi V against T Dia suruh kamu Sketchkan S against T Kemudiannya Ha, daripada V against T tadi Asal V against T Dia pun suruh buat S against T Dengan A against T Pun boleh kamu transform dengan cara carilah dulu S untuk setiap stage tu A setiap stage Lepas tu kamu pun pindahkan lah dia Macam mana akhirnya bentuknya Okay So masa dah tamat Yang lain-lain tu konsep sama je Dia bagi satu graf dia suruh kamu carilah Acceleration, Velocity, Displacement Dan benda-benda yang boleh di-analyze daripada graf cuba ha, tengok contoh-contoh textbook ni eh. Banyak juga contoh ni Cuba fahamkan dulu Okay boleh? Okey. So Deja. next class kita bincang latihan yang ni lah. So saya nak bagi kamu satu tutorial. Okey, saya akan post di group dan juga saya akan post di uh, Google Classroom. Nanti cuba jawab ya. Yeah. Okay, Okey, teacher Okey, cikgu. Alright, time's up. Okey, sorry terlebih masa. Okey, that's all for today. Okey, okay, boleh Deja. left sekarang Okey, welcome. So, Anggur, dia. Dia. Okay, okay, welcome. Assalamualaikum. Okay, boleh live sekarang. 真的、嗯